Assalamualaikum, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Okey, untuk video kali ini, saya buat khusus untuk mana-mana kenalan kita, keluarga, kawan-kawan kita yang nak melancong ke Turki. Okey, so korang boleh guna ayat-ayat atau perkataan-perkataan yang saya share dalam video ni. Okey, so dalam buku ni, saya ada list yang korang komen-komen dekat app YouTube, TikTok. Macam mana nak cakap dalam bahasa Turki, macam nak cakap ni dalam bahasa Turki. So saya ada list. So kemungkinan video ni akan dapat tu lah, sebab ayat-ayat, kata-kata yang korang boleh guna kat sana banyak. So saya akan ambil mana-mana yang penting, mana-mana yang korang komen. Okay, saya akan share kat sini. Hadi başlayalım. Okay, so untuk perkataan yang pertama, hello, merhaba. Hello, merhaba. Okay, itu ramai orang tahu lah kan. Okey, yang kedua, günaydın. Günaydın, selamat pagi. Günaydın, selamat pagi. Okey, seterusnya, hoş geldiniz. Okey, macam yang saya sebut kat awal video tadi, hoş geldiniz, iaitu selamat datang. Selamat datang, hoş geldiniz. And then, korang boleh jawab, hoş bulduk. Hoş bulduk, iaitu terima kasih. Okey, seterusnya, evet, iaitu ya. Ya, evet. Evet. Okey, seterusnya, hayır. Hayır iaitu tidak. Hayır. Hayır. Tamam, sonra kalau ada orang tanya, nerelisin? Kalau ada orang Turki tanya, nerelisin? Maksud dia, kamu dari mana? Mana dia tanya kita daripada mana lah, kamu asal mana? Kita boleh jawab, ben Malaysia leyim. Ben saya Malaysia leyim, orang Malaysia. Nerelisin, kamu asal mana, kamu dari mana? Nerelisin, korang menjawab ben Malaysia leyim. Okey, seterusnya, contoh korang pergi kedai makan kan, korang nak tanya menu dekat mana, menu, korang bercakap menu lütfen. Macam menu please, menu lütfen. Menu sama macam kita, menu lütfen. Fen, lut fen, iaitu menu please. Ha, macam tu lah. Okay, selepas korang makan, korang nak minta bill. Bill please, korang bercakap hesap. Hesap lut fen. Hesap lut fen. Okay, tadi menu lut fen. Okay, yang ni hesap lut fen. Okay, kalau korang nak tanya apa yang kamu cadangkan ataupun what do you recommend, korang bercakap ne tavsiye edersiniz. Ne apa, tavsiye edersiniz, apa yang kamu cadangkan. Okay, sekali lagi saya sebut, ne tavsiye edersiniz. Okay, apa yang kamu cadangkan. Okay, seterusnya, harga berapa, yang paling simple kita selalu dengar, ne kadar. Ne kadar, harga berapa, ini berapa, ne kadar. Okey, contoh kalau orang nak cakap ini berapa, itu berapa. Ini korang boleh cakap bu. Itu korang boleh sebut şu. Ini bu şu. Okey, contoh korang kata ini berapa, bu ne kadar. Bu ne kadar, şu ne kadar. Şu ne kadar, bu ne kadar. Okey, kalau korang nak tanya ada saiz apa. Contoh korang nak beli baju kan, ada saiz apa, korang boleh sebut kaç beden var. Kaç beden var. Beden tu macam size lah. So, kaç beden var. Okay, seterusnya, ada discount tak? Ada discount tak? Okay, discount korang boleh sebut indirim. Indirim var mı? Indirim var mı? Ada discount tak? Okay, seterusnya, kita nak tanya, kamu boleh sebut, kamu boleh cakap bahasa Inggeris ke? Sen İngilizce konuşabiliyor musun? Sen İngilizce konuşabiliyor musun? Okay, so kalau ada orang jawab, biraz konuşabilirim. Saya boleh cakap sikit, maksudnya biraz konuşabilirim. Saya boleh cakap sedikit. Biras tu maksud dia sedikit. Okay, so saya ulang balik.
Sen İngilizce konuşabiliyor musun? Sen İngilizce konuşabiliyor musun? Itu kamu boleh cakap bahasa Inggris ke? Okay, so korang boleh jawab ataupun mana tahu orang Turki dia jawab kan. Saya boleh cakap sedikit. Korang boleh sebut biraz konuşabilirim. Biraz konuşabilirim. Okay, ni untuk kalau korang nak tanya bank dekat mana, kita boleh sebut banka nerede. Okay, bank bahasa Turki mereka sebut banka. Banka nerede? Nerede di mana? Bank di mana? Okay, seterusnya paling penting juga tandas dekat mana? Tandas mereka panggil tuvalet. Tuvalet nerede? Tuvalet nerede? Senang kan? Banka nerede dengan tuvalet nerede, iaitu banka nerede, bank di mana? Tuvalet nerede? Tandas di mana? Okey, seterusnya saya nak. Saya nak. Contohnya kita cakap saya nak itu. Kita boleh cakap istiyorum. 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 Saya nak. Okey, ini perkataan-perkataan pendek. Okey. Contoh yang pertama, terima kasih. Thank you. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Okey, seterusnya excuse me. Excuse me, kita boleh sebut affedersin. Affedersin ataupun pardon. Lebih senang kita boleh sebut pardon ataupun affedersin. Okey, seterusnya please. Tolong, please. Lütfen. Lütfen. Okey, untuk please, lütfen. Okey, seterusnya di sini ataupun di sana, di sini kita boleh sebut burada. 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 Okey, kalau di sana orada. Orada. Okey, so kena ingat burada di sini, orada di sana. Okey, contohnya macam lepas korang beli-beli kan. Kita nak wish, kita nak ucap, kita nak doakan kepada penjual tu semoga dipermudahkan. Korang boleh sebut kolay gelsin. Kolay gelsin. Semoga dipermudahkan. Okey, untuk selamat menjamu pula, untuk korang nak ucap pada siapa yang tengah makan kan, korang boleh sebut afiyet olsun. Afiyet olsun. Okey, so kena ingat eh, kolay gelsin dengan afiyet olsun. Okey, seterusnya Heidi. Heidi, Heidi. Heidi tu maksud macam jom. Heidi, Heidi. Jom, jom. Okey. Kalau korang pergi dengan tour guide, korang tu akan dengar jom, jom, jom. Mereka akan sebut Heidi, Heidi. Maksudnya jom. Okey, yang ni pula bila korang jumpa, korang bersembang dengan orang Turki and then dia boleh cakap bahasa Inggeris sedikit ke ataupun dia cakap dalam bahasa Turki sangat laju. Dan siapa korang tak faham apa dia cakap ni, ha, macam tu kan. Kita boleh cakap daha yavaş konuşabilir misin. Contohnya kan kalau diorang cakap bahasa Inggeris kan, dialek diorang kan tak begitu jelas. So macam kita nak suruh dia cakap, bolehkah kamu cakap perlahan sedikit? Kita boleh sebut daha yavaş konuşabilir misin. Daha yavaş maksud dia lebih perlahan. Konuşabilir misin? Bolehkah kamu cakap lebih perlahan? Daha yavaş konuşabilir misin? Your English is so good. Really? Yes, so good. No, my English a little bit. No, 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 no. Çok güzel. Thank you. Thank you so much. You too. Thank you. Teşekkürler. Öyle. Okay. Okay. I'm going. Okay. Okay. Memnun oldum. Ben de memnun oldum. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Tamam, bu kadar. Bitti. Bitti tu maksud dia habis, tamat. Okay, so mana-mana kawan kita, arkadaşlar, yang nak tahu lagi ayat-ayat ataupun perkataan-perkataan dalam bahasa Turki, korang boleh komen di bawah. Di TikTok saya pun boleh, di YouTube ni pun boleh. So, insyaAllah, next-next video saya akan tolong ajarkan. Tamam, terima kasih kerana menonton. Okay, so mana-mana kawan-kawan kita yang tengok video ni, yang nak pergi ke Turki ataupun yang ada plan, ada yang belum ada rezeki nak ke sana, saya doakan insyaAllah semua dipermudahkan segala urusan dan dapat melancong ke Turki bersama dengan yang tersayang. Okay, teşekkürler, iyi günler, görüşürüz.
Just like day by day, like day by day.